Okey. Siapa ya yang datang ni eh? Macam yang gempak-gempak je. Selama ni Zaz buat sesi sharing dengan orang kata yang sama level dengan Zaz je kan. Budak-budak coaching, batch Zaz. Malam ni nampak macam nama Kak Umi ni, adakah Puan Umi? Ini KDE. So seterah jadi gabra, super-super gabra pula dah. Sesi sharing Zaz sama ni kalau dengan kawan-kawan coaching pun memang santai je. Sebab Zaz lebih suka macam tutorial. Macam kita masuk lab, kita belajar terus. That's why kalau kelas ni, malam ni, hopefully ada dua device lah. Kita Zoom pakai handphone. Dan laptop kita tu kita gunakan untuk buat terus Canva. Sebab Zaz tak minat untuk ajar teori saja. Kalau ajar teori saja kita tak praktiskan nanti memang tak jadi. Sama ni Zaz buat sharing macam WhatsApp business, Zaz buat sama-sama, ajar satu-satu. So diorang terus buat. Zaz ajar terus buat sama juga macam Zaz ajar buat Google Form. So Zaz suruh diorang ada dua device lah. So okay ke semua ni dah pakai dua device ke? Kalau belum dua device tak apa, take your time. Sediakan laptop untuk design. Sebab Canva ni memang boleh guna sama ada handphone atau laptop. Tapi for beginners yang tak pernah guna Canva langsung, for first time ni memang better pakai laptop. Sebab Canva ni kalau pakai handphone ni memang susah sikit lah. Susah sikit sebab kita nak cari button kat ni. iPad boleh tak? iPad pun boleh. Tapi features iPad tu Zaz tak tahu sama tak macam laptop. Takut kalau dia sama macam iPhone dia agak susah sikit lah nak cari button dia tu kan. So kalau iPad, senang pak siapa yang pernah pakai iPad? It should be the same. Atau kalau boleh, akak guna tak tahu lah Ustaz tahu ke tak, to request desktop site. Tak tahu Ustaz tahu ke tak macam mana nak request desktop site. Oh, ada. Betul. Cuba. Kalau ada dua screen, so, boleh buka screen lagi satu. So, yang penting kita nak design pakai laptop. Macam Kak Maria tadi, dia kata dia design pakai handphone je kan. Kak Maria dah tahap pro ni. Tapi pakai handphone yang mudah, kata Zaz. Ya. Yeah. Pada Tok Malah, pakai handphone lagi senang. Begitu. Okay, tak apa, boleh try siapa yang nak pakai handphone, design Canva pakai handphone. Kalau Zaz suka design Canva pakai laptop lah sebab besar kan, so semua nampak. Okay, so Zaz start dengan kita kena Zaz start dengan dulu lah introduction. Sekejap eh, share screen. Santai-santai je eh. So kalau ada apa-apa soalan terus tanya. Tak payah nak tunggu Zaz habis cakap baru nak tanya. Susah pula dia nak detract dia. Slide ni nak apa ni? Canva ni nampak eh? Nampak. Nampak. Ustaz mau makan lunch, makan dinner ke Ustaz? Ya Kak Umi? Mau makan dinner ke? Siapa? Dah siapa dah? Okay, so Zaz introduce sikit apa kegunaan Canva. Kegunaan Canva ni ialah untuk kita design sama ada gambar ataupun kita nak buat video pendek. Sebab video pendek ni sebenarnya adalah combination of banyak gambar. Kan? Kalau kita dah buat sampai 5 gambar, kita boleh jadikan dia video. Sebab dia so nanti Zaz ajarlah features dia macam mana kita nak pilih bila kita nak download tu, kita nak download sebagai gambar ke, sebagai dokumen dalam PDF ataupun sebagai video.
So video pun video pendek lah kan. Siapa nak buat sampai satu jam punya video dekat Canva ni kan. So tu yang boleh guna, tu guna features lain lah untuk buat video. So dekat Canva ni, dia ada dua jenis design. Sama ada kita nak start daripada kosong, so blank sahaja, ataupun kita dah guna yang dia dah siap dah design dia. Tu apa yang namanya? Pre-design. Apa yang istilah dalam ni? Itu maksudnya ada design yang kita boleh pilih. So kita tinggal masukkan je apa-apa yang kita nak kan. Okay, antara design-design yang Zaz dah buat ialah macam contoh, kita tunjuk contoh dulu kan. Contoh video dia macam ni. Minta maaf tanya. Untuk permulaan bagi baru, untuk register Canva ni boleh banyak nama tak? Maksudnya ada atas dua orang tu boleh register banyak? Kita nak design, okay. Kalau macam tu kan, itu kena orang yang belum ada account Canva ni. So, just bagi dulu apa kegunaan Canva. Lepas ni kita buka account Canva setiap orang. Sebab account Canva ni pun macam email. Kita kena sign up lah. Lepas tu nanti baru kita buat pula. Yeah, Ustaz. Lepas ni kita buka account Canva. Lepas tu kita belajar buat design. Design tu kita buat design video, PDF dengan video. Okay, so sekarang ni Zan nak cerita apa antara design-design yang Zaz buat. Antaranya ialah... Cuma nak pesan lah Zaz. Jangan ikut level Tok Ma pula. Dia satu ni. Betul. Zaz memang buat macam mana Zaz join kelas Canva yang 2017 dululah. Maksudnya memang untuk beginner baru nak belajar satu-satu kan. Kita memang nak belajar mana features dia, nak tekan mana. Kita memang level beginner je. kan. Yang level pro ni bagus juga diorang join kan. Nanti diorang ajarkan kita sekali apa yang Zaz termiss ke kan. Boleh ni. Okay, so antaranya yang macam ni lah. Sebab Zaz kan setiausaha persatuan penduduk kan. So bila poster-poster infografik yang Zaz buat nak cerita tentang persatuan penduduk, contohnya jual stiker kenderaan residen kan. So macam ni lah antara contohnya Zaz buat. Macam ni kan. Masuklah. Design satu-satu semua macam ni. So supaya apa? Supaya kita sampaikan tu menarik. Selain daripada menarik, orang akan save dekat galeri dia. Okay. So kita mulakan dengan, kita dah tahu dah kegunaan Canva kan? Buat video, PDF dan gambar. So kita terus belajar buka account Canva lah. Tapi disebabkan Zaz dah lama sangat create, kita kena jadikan Ustaz Mohaimin lah sebagai sample. Ustaz Mohaimin share screen. So kita orang ajar nak tekan apa untuk buka account Canva ni. So bukalah www.canva.com. So share screen Ustaz Mohaimin lah. So kena jadikan Ustaz Mohaimin sebagai host lah kan? Co-host. Saya guna laptop untuk Zoom, jadi susah juga ni. Okay, jadi siapa yang belum lagi buat akaun Canva? Saya akaun ada dah, Zaz. Akaun Canva dah ada dah? Dah ada dah. Oh, kita ingat nak belajar daripada zero, memang yang langsung tak pernah register. So dalam ni memang semua dah register akaun Canva lah ni. Sebab kalau tak ada, kita boleh buat terus kan? So boleh dia buat terus. Kalau dia tak ada. Ada dalam ni yang belajar mula-mula buka. Tapi kena begitu, kena jadi temuan lah. Takut ada dalam banyak-banyak ni peserta ni yang tak tahu lagi boleh mula daripada awal, tapi kalau semua dah okey, kita skip aja lah. Betul. So memandangkan tak ada siapa lagi yang belum ada akaun Canva, semua dah ada akaun Canva, so kita terus pergi dekat ni je lah.
Alah, tapi kalau dia orang pula ada account Canva, pergi je www.canva.com. Lepas tu pergi je lah sign up ke sign in ke. Ah, lepas tu ikut je lah instruction dia. So adalah account Canva. So bila dah ada account Canva, kita dah boleh design. So cara kita design ialah sama ada kita nak pilih yang daripada zero ataupun yang dah siap design. Sekejap ya, ada yang masuk-masuk lagi, saya kena admit. Terlupa pula set terus je admit. Okay. Salah buat. Okay, so dekat Canva ni dia ada banyak design tau. Kalau kita tengok dekat atas ni pun dia ada template eh. Template tu maksudnya kita nak kita nak buat Canva ni size apa. Ha, so kat sini paling penting kalau Zaz design Canva, pertama sekali Zaz cari size apa yang aku nak. Sebabnya contohnya dekat sini size Instagram post. Instagram post ni selalunya kecil. Selalunya yang Kausa bagi tu Instagram post punya size. Contohnya macam kita nak buat ucapan apa, ucapan Chinese New Year hari tu kan. Yang tu memang size Instagram post. So tapi kalau macam Zaz selalu memang pilih Facebook post lah. Sebab Zaz memang banyak gunakan media sosial Zaz ialah Facebook post. So first kali Zaz katakan Facebook post. Lepas tu keluarlah macam ni. Okay, bila dah keluar macam ni, so size tu penting tau. Sebab contohlah kan, kita nak buat size Instagram. Tapi kita terpilih size Facebook post. So, bila kita nak resize tu, dia jenis berbayar tau. So, kalau yang jenis Canva dia berbayar tu, barulah tak kena kot eh. Sebab just sebagai yang percuma kan. So tak boleh. So Zaz kena design balik semula. Zaz kena pilih lah Facebook post sebab Zaz nak Facebook post. So pertama sekali pilih saiz yang betul yang kita nak. Kat mana media sosial yang kita nak. Sebab saiz tu berbeza ikut media sosial yang kita nak. Okay, so bila dah pilih Facebook post, yang ni yang Zaz cakap. Create a blank Facebook post. Maksudnya kalau kita tekan yang ni, memang kita kena start everything from zero. Ada juga Zaz memang buat memang everything from zero. Ada juga. Tapi kadang-kadang Zaz tengok kat tepi ni mana yang cantik-cantik-cantik kan. Zaz pilih je. Contoh yang ni kan Zaz rasa cantik. Sebab apa? Zaz nak buat tentang apa salah faraid. Contoh posting Zaz baru-baru ni kan. Dekat Facebook kan kita buat posting. Tapi kalau tag sahaja dia tak nampak menarik. Jadi dengan adanya gambar tu dia jadi menarik lah. Kan? Sebab bila ada gambar, nampaklah Facebook tu jadi cantik sebab ada gambar, ada teks, ada gambar, ada teks. Kalau teks je, gambar tak ada, dia jadi bosan juga kan. So, Zaz bila nak cakap pasal hukum faraid, lepas tu Zaz cakap, okay kalau hukum faraid macam bersesuaian lah dengan gambar ni. Sebab gambar ni macam mahkamah, macam hukum kan. So, Zaz pilih gambar ni. So, apa yang Zaz buat, benda ni memang pre-design, kita tinggal tukar je ayat ni kepada ayat apa yang kita nak. Contohnya Zaz tulis kat sini. Apa salah faraid? Type je lah. Lepas tu Zaz tulis dekat sini ayat dia kan. Zaz ambil je lah. Contohlah apa salah faraid? Type lah. Faraid tak salah contohnya kan. Waktu panjang lah lagi Zaz buat posting dia kan. So bila Zaz nak yang ni pula, okay yang ni aku tak nak kan. So delete. So dah dapatlah dua benda kan. Lepas tu macam mana nak jadikan menarik, kita boleh tukar dia punya font, dia punya apa ni, dia punya margin dan semua tu lah dekat sini. Banyak sangat kan. Kita kan tengah zoom kan. Jadi gambar orang ni pun ada dekat sini.
Mengacau skrin pula. Okay, so kita kena tahu apa tool-tool yang ada dekat sini eh. Contohnya eh, kalau template ialah kita pilih gambar dekat belakang dia. Zah dah tekan dia ni tapi dia tak keluar pula. Eh. Okay, yang template ni ialah gambar belakang dia. Contohnya kita nak tukar gambar belakang jadi gambar belakang ni kan. Jadi gambar belakang ni. Tapi tadi Zaz memang nak gambar belakang dia ialah gambar ni. So template tadi maksudnya gambar belakang tu, template tu ialah apa yang style yang kita nak gunalah. Zaz nak guna style ni. Kalau mak tu tukar pula. Okay, bila kita nak ubah dia punya font ke apa ke, kita pergi dekat sini. Nampak kan? Ni ada font-font dia kan? So sekarang ni Zaz nak korang buat yang contoh yang macam Zaz buat juga. Pilih dulu template yang memang pre-design, yang memang dah ada tu, yang social justice tu. Lepas tu kita edit. Ustaz Muhaimin dah buat ke? Ustaz? Senyap. Guna dua. Oh, guna dua. Kalau guna dua macam mana eh? Kena mute kan je lagi satu device eh? Cancelkan audio dia. Bukan mute device. Oh, jangan jangan buka audio. Disconnect audio. Oh, disconnect audio. Okey. Sebab masa mula-mula je kita dah connecting audio kan. Kita jangan connect langsung lah. Okey. Sebab Zah pun tak pernah on dua device. Okey, Ustaz, kita buat yang paling simple ni, Ustaz. Pilih yang Facebook size. So dah pergi dah tadi dekat Facebook size. Bukan Facebook size, Facebook post. Lepas tekan Facebook post, dia akan keluar yang ni. Bolehlah pilih gambar yang ni. Dekat pre-design ni, ambil gambar yang social justice ni. Kita jumpa tak gambar ni? Tak apa, kita tunggu. Kita slow-slow je Ustaz. Sampai berjaya. Tak apa Zaz. Boleh teruskan. Teruskan je. Ustaz tak nak try buat terus. Saya lama dah buka akaun baru ni. Jadi nak masuk balik tu ada. Dia tak ingat password dah. Okay. So maksudnya macam tu eh. Kita pergi dekat template. Kita pergi dekat size apa yang kita nak. Maksudnya kita kena tahulah kita nak post dekat mana. Macam Zaz nak post dekat Facebook. So Zaz tekan Facebook post. Lepas Facebook post, akan ada banyak template-template yang ada ni. Kita pilih yang bersesuaian dengan jenis posting yang kita nak. So yang Zaz pilih ialah Zaz buat yang contoh yang Zaz dah buat je lah kan. Cepat sikit kan. So contoh yang Zaz buat ialah yang ni. So Zaz type je lah. Apa salah Faraid? Faraid tak salah. Kita type. Lepas tu macam mana kita nak ubah-ubah benda ni ialah dekat teks ni kita boleh tekan dekat sini. Apa kita nak guna. Sekejap eh. Back Zaz duplicate dulu. Dah hilang pula. Yeah.
Okay. So, okay, ni contoh dia. Okay, so ini teks dia. Kita boleh ubahlah teks tu macam mana yang kita nak. Tekan je dekat dekat teks tu. Tekan, lepas tu baru dia keluar features-features ni. Kalau dia macam ni, dia tak keluar kan. Tekan dekat teks ni. So kita boleh tukar je lah tulisan. So nak tulisan ni ke, nak tulisan ni ke. Dia akan bertukar lah pada ikut tulisan yang kita nak. Okay, contoh Zah memang nak tulisan yang tadi tu kan. Okay, selain daripada tulisan, yang ni size font dia. So kita nak kenal features kat mana kita nak tekan kan. So ini adalah tulisan, ini font size. Okay, font size kan. Ni contoh nak kecil kan. Jadilah ni. Lepas tu tekan balik dekat mana kita nak ubah. Nak besar, nak size besar. Tekan balik kat size. Okey, lepas tu kita nak buat warna apa? Contoh dekat sini dalam pre-design tu memang ada warna putih kan? Contoh kita nak ubah jadi warna lain. So tekan yang dekat text color. Text color, contoh hijau. Jadilah hijau. Okey, lepas tu kita nak bold kan? Tekanlah dekat sini. So dia akan boldkan kan? Lepas tu yang ni ialah alignment sebab dia nak ke kiri, tengah, kanan. So yang ni lah. Yang kita tepat nak tekan tu. Lepas tu yang ni jenis kalau kita nak masukkan bullet kan, bullet point kan. Yang ni dekat sini. Ni kalau kita nak buat point lah. Lepas tu yang ini ialah spacing. Spacing ni pun menarik. Kita memang selalu guna jugalah letter spacing dengan line spacing, tinggi rendah dengan jarak setiap huruf tu. Kita boleh main-main kat sini. Nampak kan? Dia makin jarak. Yang ni pula makin ke bawah, ke bawah, ke bawah kan. Kita nak rapat je kan. So ubah-ubahnya dekat sini-sini lah. Main je dekat sini-sini. Okay, so okay, lepas tu yang ni pun kita type lah. Type. Macam biasa kita boleh kita boleh pilih font juga, size apa semua. So gunanya dekat sini. And then bila kita nak save, kita tekan download dekat atas ni. Ada tak nampak arrow ni kan? Arrow dekat atas ni. So dekat situ kita tekan download. Okay, download tu kita nak save sebagai apa? Sekejap eh. Kalau kita nak save sebagai gambar, jangan pilih JPG. Memang pilih PNG. Sebab PNG lagi high quality gambar punya. Kalau JPG, gambar tu macam kecil. So dia akan macam pecah-pecah lah. Kalau orang nak enlargekan gambar tu pun nanti gambar tu dah jadi blur kan. Okay, PDF kalau kita nak buat dalam PDF. Dalam dokumen kan. Tapi kalau kita nak hantar benda ni dekat WhatsApp, memang kita pilih gambar lah. Kita tengok dengan apa tujuan kita buat Canva ni kan. Kalau kita memang buat A4 size, kita memang buat dokumen untuk buat e-book, kita pilih lah PDF print. So dia akan save dalam .pdf. Lepas tu MP4 ialah video. Video yang ni kita nanti akan save sebagai video lah. So sekarang untuk yang ni kita save sebagai gambar. So lepas kita tekan arrow atas ni, lepas tu kita download. So dah siap. So inilah yang nanti kita dapat save macam tu. So ini adalah kita buat gambar menggunakan pre-design gambar yang memang Canva dah adakan sedia secara percuma. So kita just ubah je teks-teks dia tu kan. Okay, so kita belajar pula cara kalau start daripada kosong. Kalau start daripada kosong, kita pergi dekat template. Lepas tu kita pilih saiz yang kita nak. Just pilih Facebook post. Lepas tu Zaz memang nak buat semua dari kosong. So Zaz pilih
create a blank Facebook post. Okay, bila kita, sebabnya kenapa kita create blank, kita start daripada kosong, selalunya kita tak jumpalah apa yang kita nak ke ataupun ni memang nak ajarlah cara buat daripada kosong kan. So contohnya mula-mula kita pilihlah dulu gambar apa yang kita nak guna kat belakang. Contohnya Azaz nak guna gambar. Gambar ialah foto. Kalau kita nak guna background belakang ni, gambar ialah foto. So foto yang Zaz nak guna ialah gambar security contohnya. Type je lah security. So dia keluar gambar security. So Zaz kata okay, aku nak guna gambar ni. So Zaz drag je lah. Kita kena bagi dia masuk dekat dalam ni. Jangan main letak ya. Dia kena. Sekejap eh. Patutnya dia terus masuk je ni dia. Tak mau masuk pula. So buat lah macam ni. Tarik-tarik dia. Okay, yang ni. Lepas tu kita nak letak teks. So kita letak teks, kita kita pilih teks dekat sini. Lepas tu kita boleh pilih lah nak teks yang jenis besar ke, sederhana ke, kecil ke kan. Contohnya Zaz pilih yang tengah ni lah. Bayaran security. Okay. Okay, so kita letak kat sini contohnya kan. Lepas tu ubah je lah. Ubah ubah font kan. Lepas tu ubah size. Tekan-tekan je lah dekat ni. Kita main-main dekat sini. Lepas tu nampak tak bila gambar ni dia terlalu terlalu terang, dia menutup tulisan ni kan. Jadi sebenarnya gambar ni kita boleh kurangkan transparency dia. So tekan dekat gambar ni, pergi dekat sini, transparency. So yang ni adalah 100. Jadi kita low kan. Bila kita low kan gambar ni, dia jadi menampakkan tulisan kita lah. Tulisan kita jadi lebih jelas. So bayaran security. Lepas tu kita nak type lagi tulisan, kita tekan lagi RM RM70 per month. Bayar sebelum 7 hari bulan. Contohnya kan. Contohnya kita ni posting yang kita apa ni infografik yang kita nak buat lah, hantar dekat persatuan penduduk contohnya kan. So, yang ni lah. Dah siap contohnya macam ni kan. Ni simple-simple je nak belajar macam mana nak letak tulisan, nak pilih gambar kan. Lepas tu nak cantikkan lagi, kita boleh letak lagi elemen-elemen lain. Dia ada macam-macam. Contoh ya, kita boleh pilih elemen. Lepas tu kita ambil shape, kita ambil yang yang segi empat ni kan. Segi empat ni. So kita letak dekat sini. Macam ni kan. Okay. Lepas tu kita nak gambar yang ni. Dia kotak segi empat tu warna lain. So kita pilih warna hijau contohnya kan. So jadi macam ni. Yang ni contohnya kita nak letak bulat kan. Kita letak bulat. Lepas tu kita pilih lah warna apa yang kita nak. Contoh warna ni. Alah. Tak kira mana siapa sawuk pula. Okay. So ini adalah cara-cara nak gunakan tool-tool yang kita ada kat tepi ni lah. Template ialah free design yang ada. Siapa tu
Okay, template je lah pre-design yang kita ada. Pre-design tu maksudnya siap sekali dah gambar dia dengan tulisan dia. Tapi kalau kita buat sendiri, kita pilih yang blank. Kita pilih yang blank tu. Lepas tu, bila kita pilih blank, kita kena pilih sendirilah kan gambar apa yang kita nak. So, gambar yang kita nak, kita pilih dekat foto. So, macam mana pula kita nak letak teks, kita pilih dekat teks ni. Teks ni pun ada juga yang dah siap dah kat bawah ni. Ha, kan? Contohnya ni. Kan? Kalau yang jenis nak yang macam ni, kita pilih je lah. Kalau kita nak guna yang tu, kita pilih lah yang tu. Okay. So, nak tukar apa? So yang audio ni kalau kita nak buat benda ni jadi video lah. Kalau gambar kita tak payah letak audio kan. Kalau kita nak letak benda ni jadi video, kita boleh pilih lagu. Tapi lagu ni memang limit. Kalau tengok yang macam ni pro ialah yang berbayar. Kalau yang free, yang tak ada lambang crown tu lah, yang tak ada lambang pro. So sama juga dengan gambar-gambar sekalipun. Kalau dia tulis yang pro, yang jadi berbayar, kita boleh guna yang free sahajalah kalau kita ambil yang biasa saja. So lepas kita design yang daripada kosong ni, pun sama juga caranya kita nak nak save, kita download je lah. Download, pilih PNG, download. Okay, ada yang dah try buat? Ustaz, sesiapa yang baru first time guna? Yang dah terror tu tak apa, dah terror. Yang baru first time guna. Dah try dah? Buat yang sempoi-sempoi je. Dah try dah. Try guna yang semua tool yang ada kat tepi ni. Selain daripada pilih gambar, kalau kita tak nak gambar-gambar kan, kita boleh pilih background. Contoh saya delete balik gambar security ni kan. Saya pilih dekat background. Background ni ialah dekat belakang ni lah. Jadi kita pilih je dekat background ni kita nak apa. Yang macam ni ke? Macam ni ke kan? Pilih je dekat background. Macam ni ke? Contoh kan? Ni buat contoh je. So background adalah untuk buat belakang dia lah. Semua satu lagi. Cara nak ambil gambar dalam Ustaz. Dia tak boleh connect audio tu. So off je lah yang satu tu. Off dua-dua dia ni. Bukan unmute tau. Dia jangan connect langsung dengan audio dia tadi tu. Kan bila kita buka Zoom, kan dia ada cakap connecting to audio kan. Kita tekan kan. Jangan tekan. Sekarang nak tutup balik tak macam tu Zaz. Nak tutup balik dia tak boleh dekat situ. Tutup balik dia kena pergi kalau guna gadget kena pergi titik tiga. Sekarang Ustaz nak tutup yang mana satu. Kalau laptop kita kena pergi dekat audio, klik naik atas nanti dia akan ada untuk disconnect audio. Kalau mula-mula Zoom tu senang, nak start Zoom tekan je. Bila nak disconnect tu kita kena ada lebih langkah sikit. Tak pun boleh, kita Ustaz. left, lepas tu kita masuk balik je kan. Senang. Boleh juga Ustaz keluar dulu lepas tu masuk balik, jangan connect audio. Betul. Kau tengok dia berdengung sampai kesudah. Memang. Okey. Cantik. Terbaik Ustaz. So Ustaz dah try dah guna-guna. Dah jadi dah.
cantik tak cantik, nombor dua tu practice make perfect kan. At least jadilah, dah tahulah dah tekan mana untuk apa, tool element ni untuk apa, foto untuk apa, teks untuk apa, audio, background, ha. Nak ubah font, nak tekan apa, nak apa, nak ubah size, tekan apa. Ha, macam tu je Canva. Upload ni ialah kalau kita nak guna gambar tu sendiri. Ha, kan? Contohnya logo Persatuan Penduduk saya kan. Ha, memanglah tak ada dekat Canva kan. So saya yang kena upload. So kena tekan upload. Lepas tu upload media. Ha, lepas tu saya carilah dekat mana gambar saya, gambar tu ada kan. Ha, contohlah takpelah saya download gambar ni kan. Ha, tekan je lah. So nanti dia upload. Ha, so dekat dekat upload media ni adalah upload yang kita kita upload sendiri, gambar-gambar ni kita nak guna kan. Ha. Okay. Ya, element ni tadi ada macam-macam kalau kita tengok. Dia ada line and shape, dia ada grafik, dia ada foto, ada video yang kita nak masukkan sekali dalam ni kan. Ha. Frame, frame ni tujuan dia, ah ya, frame ni saya belajar lagi kan. Contoh frame, eh, saya buat satu contoh frame. Okay, eh, saya pilih frame gambar. Frame ni boleh ada banyak kan. Okay, ada banyak jenis frame yang kita nak. Contohnya saya guna gambar frame handphone. So bila frame ni tujuan dia ialah kita nak letak gambar dalam dia. Frame ni ialah kita nak letak gambar. Okay. Okay. So bila kita dah pilih frame, kita nak letak gambar, kita pilihlah foto. Foto apa yang kita nak. Contoh hari tu saya buat pasal posting kena hack tu kan. Macam mana nak buat two-step verification. So saya ambil lah gambar dekat sini. Saya tulis hacker. So dapatlah gambar hacker ni. Kita boleh type sendiri tau gambar apa yang kita nak. Kalau kita nak cari gambar yang berkaitan dengan hack tu, kita tekanlah hacker. Okay, lepas tu dia jadilah masuk kat dalam ni. Okay, nampak tak features untuk tekan element, pilih frame adalah untuk kita masukkan gambar dalam frame ni. Itu adalah kegunaan element frame. So element ada banyak lagi. Macam line and shape tadi, kita tekan sebab kita nak guna yang untuk buat segi empat, warna hijau, pink, warna apa, bulat warna pink. Itu dekat line and shape. Lepas tu kat bawah lagi ni, ada frame, ada grid. Okay. So frame dengan grid, grid ni kan ada banyak-banyak kan. Ada banyak gambar. Dia ada banyak gambar, ada dua gambar, tiga gambar. Tu kalau nak letak banyak gambar. So itulah kegunaan tepi-tepi ni. Okay, Ustaz dah try dah? Dah try dah, dapat satu? Boleh saya bagi? Saya WhatsApp Kak Zah. Okay. Ha, betul. Selalunya saya akan tengok sekali. Contoh. Okay. So maksudnya Ustaz dah pandailah guna macam mana nak buat teks, nak pilih teks kan? Okay, dah jadi dah? Dah try download dah? Tak lagi. Okay, try download. Try download. Download dia ialah caranya tekan arrow atas ni. Okay. Tekan arrow atas ni. Perkataan download eh. Pilih PNG kalau kita nak gambar. Sebab PNG ni kualiti dia lebih tinggi daripada JPG. Tekan PDF kalau Ustaz nak save dalam bentuk dokumen lah, PDF. PDF pun jangan pilih PDF standard kalau kita nak, kalau kita nak save kan. Contoh Ustaz nak buat e-book nanti kan. Jangan pilih PDF standard. Pilih PDF print. Sebab print ni kan dia tulis kat bawah ni high quality.
So kita pilih je mana yang kata high quality tu, itu yang kita ambil. High quality image ada dua, JPG, PNG. Tapi kita nak high quality, pilihlah PNG. PDF document ada dua, PDF standard dengan PDF print. Tapi kita nak high quality, kita pilih PDF print. Macam tu lah. Lepas tu MP4 video untuk kita save sebagai video. Video ni kalau kita pilih, kalau kita memang buat video lah, maksud buat video ialah kita pilih dekat features ni adalah benda bergerak. Kalau perasan dekat features element ni ada benda yang bergerak, ada benda yang static tau. Kalau korang perasan video yang Zaz buat hibah harta tu, Zaz bagi contoh eh. Hibah harta. Ni slide. Okay. Ya. Yeah. Nampak tak? Nombor 4 ni dia bergerak kan? Tak, ibu cakap dengan kawan ibu. Lepas tu yang ni pun bergerak kan? Yang macam awan, macam laut tu kan? Lepas tu tanda right ni pun bergerak. Nanti Zaz tunjuk features ni nak ambil dekat mana yang jadi bergerak. Ni level lah macam ni. Tak, senang je. Zaz buat ni dalam masa 10 minit je. Nanti Zaz guna yang memang dah sedia ada. Tok ni kan? Dia bergerak ya. Okay, so ini contoh. Ni contoh video yang Zaz buat. So kalau Zaz pergi balik dekat mana Zaz design dulu. Sebenarnya yang tadi tu Zaz buat dekat presentation. Perasan tak kat depan ni tulis presentation kan? Okay, presentation. Lepas tu kita pilih je yang dah pre-design. Yang contoh yang Zaz buat tu. Saya nak mencari balik pre-design dia dekat mana. Presentation. Okay. Kalau presentation dekat template, lepas tu pergi dekat presentation ni. Okay. So ada banyak yang pre-design inilah yang presentation punya slide. Dekat mana ya dia benda ni? Dia lupa lah dekat mana. Tapi benda tu memang ada dekat dalam template je. Selalunya dia keluar je. Ni tak jumpa pula dia ada dekat mana. Education. Zaz tak jumpa lah dia punya. Zaz ambil dekat pre-design yang mana satu. Tapi contohnya lah
pergi je dekat template presentation. Lepas tu kita pilih je mana yang kita nak. Contohnya kita ambil yang ni kan. Bila kita ambil ni, sebenarnya dia dah ada tekanan. Ha, dia dah ada 10 pages yang dah siap. Yang dah siap dia designkan. Ha kan? Jadi kita pilih je lah apply all 10 pages kan. So kita ubah je lah dekat sini. Ha, ubah apa yang kita nak, page ni kita nak ubah apa, ubah apa. Kalau kita tak nak page ni kan, ha, kita delete. Ha, lepas tu kita tulis pula apa yang kita nak buat. Ha, jadi kita gunakan yang dah ada ni je. So kita ubah teks, kita letak konten apa yang kita nak. Tapi kita dah tak perlu nak buat satu-satu tau. Nak letak gambar bunga ni, nak letak teks lagi kan. Sebab dia dah pre-design dah. Ha, apply je 10 pages yang ada ni kan. Ikut yang mana kita nak lah, bersesuaian dengan content kita nak. Jadi bila dah siap semua ni, kalau perasan dekat atas ni ada timing. Perasan tak dekat atas tu edit timing kan? Ha, contohlah eh. Yang page first ni kita nak 3 saat. Ubahlah. 3. So dah jadi 3 saat. Jangan apply to all. Lepas tu nombor 2. Kita nak buat slide ni lama sikit. 5 saat. Tekanlah 5 saat. Lepas tu yang ni kan. Tapi kalau perasan gambar yang bunga ni tak bergerak kan. So dia tak bergerak lah macam awan yang Zaz. Macam laut yang Zaz buat tu kan. Kalau yang nak pilih yang bergerak-bergerak tu pergi dekat elemen. Grafik. Lepas tu. Kita kena cari yang bergerak-bergerak. Okay, perasan tak? Bunga yang ni bergerak. Kan? Bunga yang ni bergerak. Bunga ni tak bergerak. So kita tengok eh. Okay, kita letak bunga ni. Ini bunga ni statik, dia tak bergerak. Tapi bunga ni dia bergerak. So dalam video kita nanti bunga ni bergerak. So kalau kita pilih yang statik, dia statik lah dalam video kita. Kalau kita pilih yang bergerak, dia bergerak. Jadi carilah mana yang bergerak-bergerak, dia bergeraklah nanti. So pilih je dekat elemen. Lepas tu kita nak letak bunga, kita type flower. Lepas tu kita nak bergerak, cari elemen yang bergerak. Okay, so nak ubah timing untuk video ni jadi 4 saat. Tekan timing 4 saat. Dia macam slide lah saya. Jadi presentation. Jadi presentation eh. Betul. Ini video presentation. Jadi pilih tadi dekat apa tadi? Template. Lepas tu pergi dekat presentation. So ada banyak pre-design dah. So kita sesuaikan dengan yang kita nak. Pilih je design-design ni. Contoh yang Zaz buat yang ni lah kan. Contoh yang ni kita type lah. Okay, yang ni kan ada ni je kan. Kita type lah teks. Kita nak letak teks sebab kat sini tak ada teks kan. So kita letak teks. Yang ni kita cakap hibah contohnya kan. Hibah. Nak drag dia pergi yang dekat segi empat tu. Okay, lepas tu kita ubahlah dia punya saiz. Saiz apa kita nak. Font apa kita nak. Kan, ubah-ubah kat sini. Awal. Contoh je lah ni. Okay, lepas tu. Copy
paste. Kita pun boleh copy paste. So kita buat je copy paste. Yang ni kita nak tukar pula wasiat contohnya kan. So macam itulah. So pergi pula pergi pula page yang lain. Nak ubah apa, nak letak apa kan. Buat je lah sendiri. So lepas tu kita save, kita download. Kalau kita download dalam PDF, jadi dokumen lah, jadi e-book dan sebagainya kan. Tapi yang ni kita nak buat. Oh, kita video kita tak pilih lagu lagi lah. Okay, kalau kita nak buat lagu, kita pergi audio. Kita pilih lagu yang free sajalah yang kita boleh pakai kan. Okay, kita tekanan ni lagu apa. Eh, tak dengar. Tak dengar pula lagu dia. Okay. Okay, contohnya kita pilih lagu ni kan. So, kita kita tekanlah lagu ni. Ni lagu apa ni? Okay. So bila kita dah pilih lagu dia, kita dah set timing dia apa semua, so kita download. Nampak mau download. Sekejap eh, Zaz punya laptop jadi hang nak download. Okay, so Ustaz dah try yang untuk buat video ni? Ataupun yang belum pernah buat video dah try dah? Toma dah pernah buat video? Dah, dah. Ada. Siapa yang apa ni yang nak tunjuk dia punya hasil, boleh hantar dekat Zaz dekat WhatsApp. Macam tadi Ustaz, Ustaz pun tak hantar lagi gambar yang dah download. So kalau dapat belajar buat gambar sampai download, hantar dekat Zaz. Lepas tu kita belajar buat video sekarang ni. Buat video, download dan hantar dekat Zaz. So kira dah okey lah tu. Dah pandai lah. Gunakan Canva. Sekejap eh. Kenapa tak boleh download pula ni dah? Hang pula dia. Yeah. Audio. Lepas tu lagu. Canva Zaz dah hang. Sambil buat Canva, sambil on Zoom, dia boleh jadi hang. So kira walau tak boleh nak download lah sebab dia hang kan. Tapi kiranya dah tengok kan yang Zaz hantar video buat hibah harta tadi kan. Video macam mana kan. So dah boleh buat lah video dan gambar PDF menggunakan Canva. Ada apa-apa soalan? Kalau nak jadi yang lebih cantik-cantik-cantik tu memang buat je praktis banyak-banyak. Nanti jadi okey.
Okay, ada apa-apa soalan? Kalau tak ada apa-apa soalan, dah terror dah ni. Dah boleh guna dah. Just tahu je guna features ni macam mana. Mula mesti ada account Canva. Lepas buka account Canva, kita boleh start design dah. Sama ada design daripada kosong ataupun guna je pre-design. Selalunya guna pre-design je kan. Waktu kita nak fikir-fikir sendiri daripada kosong kan. Ha, sebab dia dah banyak sangat yang canggih-canggih. So kalau kita nak buat video tu, pilih je presentation tadi tu. Kalau kita nak buat e-book, kita kena pilih A4 document. So kita pilih lah kat situ. Sebab kita mesti nak size A4 kan, buku kan. Lepas tu kalau kita nak gambar tu, kita kena pastikan kita nak save, kita nak post di mana gambar kita tu. Sebab size Instagram tak sama dengan size Facebook. Lepas tu bila kita dah tahu size-size dia, kita pilih lah size dia tu tadi. Contoh Facebook post. Lepas tu kita start je lah design. Nak ubah font, nak ubah warna, nak ubah spacing, tinggi rendah punya tulisan. Kalau kita nak guna yang bergerak tadi tu, mestilah kita save dalam video. Kan? Tak logik lah kita pilih bergerak dia gambar kan. So kalau yang kita pilih static tu, sama ada dia jadi video atau audio, boleh. Dua-dua boleh. Background, boleh tukar dekat background. So tu je mengenai Canva. Kalau ada apa-apa soalan? Saya hantar Kak Azaz yang upload gambar tu. Kejap ya Ustaz, kejap. Kejap. Azaz nak kena stop share dululah. Resume share. Tapi penyebut tas. Kalau yang untuk buat e-book ni, dia ada template khusus ke? Apa Ustaz? Kejap. Anak ni pula kenapa 3-3-11 Ustaz? Kejap. Tak apa Zaz, faham. Tak apa. Tak boleh tak apa sebab dia orang main game lah, main video. Jadi suara Zaz ni yang Zaz tak dengar. Tak apa, beres-beres. Ha. Okay, apa tu tadi soalannya? Kalau untuk saya nak buat e-book tu, dia ada template khusus tak? Size dia ataupun. Okay, jom kita try. Zaz sharing balik start share. Okay. Kalau dekat e-book, kalau nak buat e-book tu, kita boleh pilih dekat template, nama dia tadi features. Okay, bila kita tekan more ni, macam-macam keluar kan. Ada infografik, apa semua ni, book cover lah. Nak buat kalender pun boleh. So untuk yang e-book tu, Zaz rasa dekat A4 document. So kita cari A4 document jap. Mana pula A4 document ni? Dia tulis e-book. E-book. Try sekejap ya. E-book. Kot-kot lah dia ada kan. Ni e-book cover maksudnya satu muka surat je. Dia ada 10. Dah ada terus dah. Ustaz taip je e-book, dia keluar. Lepas tu pilih je lah design-design mana yang Ustaz nak kan. Ni e-book template ni kan. Pilih je. Yang kalau dia tulis RM paid ni yang berbayar lah ya Ustaz. Kena ambil yang professional. Tadi Daman kata RM5 je lifetime. Nak beli jugalah yang tu. Murah sangat. So contoh pilih yang ni kan. Bila kita tekan, dia ada berapa muka surat dia bagi. Siap-siap.
Yang ni ada satu je. Ha, tapi yang tadi tu dia ada banyak. Ha, ada 10 muka surat. Ha, so yang tu memang dah ada lah template dia. Tinggal ubah-ubah je. Senang kan? Haa. Okay. Dah tahu dah kan? Guna tool dia tu je yang penting. So bila kita guna handphone pun kita boleh design. Macam Tok Ma kata tadi, Tok Ma macam Kak Maria, dia orang suka design pakai handphone je. Jadi pakai handphone pun boleh design juga. Kita just cari je lah tool tu dekat mana kalau guna handphone. Sebab handphone ni skrin dia kecil, jadi tool dia pun menyorok kat mana-mana lah kan. Kalau dekat dalam desktop ni, dia besar. So that's why Zaz kata beginner baik pakai desktop sebab besar. Kita nampak tadi kat tepi tu je kan. Kita boleh pilih background, gambar, frame. Jadi kita dah tahu guna, dah boleh lah. Macam tu je. Okay semua. Okay, menarik. Sorry tau sebab kelas tutorial memang macam ni tau. Dia memang apa, nanti lepas ni kalau kita buat betul, kita buat, kalau ada apa-apa baru kita boleh rujuk lah. Ni basic lah. Betul. Jadi nanti bila ustaz kata tak tahulah nak ubah itu, ubah ini ke, macam mana nak tukar size ke apa ke kan. Nanti just bagi tahulah at least mana ni dah nampak dah kat mana nak tekan nak buat kan. Okay semua. Rasa okay dah kan? Thank you semua tau yang sudi-sudi datang. Ada juga yang saya tak berapa kenal lagi siapa yang ada dalam ni. Okay sangat. Terima kasih Zaz. Okay sangat. Apa dia Tok Ma? Kalau ada yang tak tahu nanti boleh refer Zaz lah. Betul-betul. Itu Tok Ma tanya ke? Tok Ma suggest kat dia orang. Tok Ma semua dah tahu dah. Ya, tak ada lah. Mana sama-sama lah belajar. Sama-sama belajar. Yang Tok Ma buat tu kan Ma eh? Kan? Sebab dia bila Tok Ma jadi facilitator dekat kamera tu, saya tengok, oh ni cakap Ma ni. Ni macam Ma ni kan. So, bila kita jadi leader yang kena in-charge care web ni pun kita banyak gunakan Canva jugalah. Sebagai salah satu cara kita nak present kita punya content masa kita jadi PC tu kan. Okay. Semoga membantulah pada yang beginner-beginner ni kepada yang dah terer tu. Terima kasih sangat sudi juga bagi support dekat Zaz join kelas ni walaupun sebenarnya alah Zaz basic dia kan. Semua orang dah tahu dah. Thank you so much semua. Terima kasih banyak-banyak Zaz. Terima kasih banyak Zaz. InsyaAllah lain kali pula kita jumpa lagi. Okay, assalamualaikum. Assalamualaikum. Amin. Kena up satu poster lah dalam Facebook. Insyaallah. Kan. Kena kita nak tengok Allah insyaallah. Okay, assalamualaikum. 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 Sama-sama.